Hari ini bawa anak-anak budak cucu, cucu main air. Banjir jalan, banjir Temenung, jalan tempatnya lama. 29 bulan 12 23. Banjir belum surut lagi. Surut dah tapi masih banyak air. Cuaca cerah. Hujan tak hujan. Tapi air lambat surut. Tentang Abi ni. Tentang Abi main air sekejap. Abi main air. Ayah tengok. Abi main air. Abi main air. Ha. Ada motorboat ada. Mai. Mai ya buah hati, okey? Mai ya buah hati. Ya ada motor lalu. Tengok nah, tengok nah. Tak takut, tak takut. Mana mak bawa. Ayah mak tu. Tunggu. Takut ke apa kak? Kita biasa rumah ajak kereta ni. Tak ada masalah. Yang ke dalam lebih lutut. Kalau lutut okey. Mai tu tu tu. Mai kau nak tengah sikit ayah. Tak ada jeep sampai abul. Sebenarnya jeep boleh mari ni. Ha, yalah. Dah, kalau jeep tinggi memang beres. Ha? Kita jeep biasa boleh kat kalau tu. Lagi tak siap tak lagi mana. Tak boleh. Ni pun nak baru berani. Santak si dia. Nakut. Jangan nakut. Kau nak mutun. Mutun tu tebing. Main macam ni. Mutun tu tebing. Tak apa-apa. Saya nak as. Main macam ni. Kipak lagi. Boleh cek lagi. Dia nak mutun. Dia nak mutun. Di sini. Tepi ni. Ada yang mutun. Jalan awak tu. Mana ni? Sini. Sini. Ni. Putuh ke selalu tu ni. Mana sini? Dalam ke air? Dalam air? Air dalam ke? Ya. Kak letul lah. Boleh kak? Takut. Motor boleh pergi. Boleh pergi. Boleh pergi lah. Saya lah. Tak apa lah. Kak. Kita bertahun-tahun untuk main lah ni. Toksik. Balik dalam ni. Apa kau kan? Ni secara ni biasa baru ni. Nak makan rasa makan. Makan rasa. Makan rasa. Ambil. Air tak bawa apa. Boleh bantuk lah bu. Ikan pun awak dah berikan. Lagi dah depan sikit lagi. Tak banyak lah. Mana? Ah, dah boleh depan sikit lagi tak? Pembang bangun lah. Bangun lah. Okey, ada. Di belakang, naik belakang.